Hai murid-murid semua, selamat sejahtera sekali lagi bersama dengan Cikgu di dalam mata pelajaran Bahasa Melayu tahun 1. Kita sudah masuk ke dalam tema yang baharu yaitu tema ke-7, Lindungi Alam, unit ke-19, Sayangi Alam, dan tajuk yang akan kita pelajari pada hari ini ialah Uruslah Saya. Dan dalam tajuk ini kita akan mempelajari kemahiran mendengar dan bertutur. Objektif pembelajaran kita pada kali ini, pada akhir pembelajaran ini nanti, murid boleh memberikan respon terhadap soalan berdasarkan bahan dengan betul. Bagi kriteria kejayaan pula, murid dapat menyatakan dan menulis sekurang-kurangnya 3 respon terhadap soalan berdasarkan bahan dengan betul. Baiklah murid-murid, sekarang sila buka buku teks Anda muka surat 117. Muka surat 117, mari kita sama-sama bincangkan tentang gambar di bawah untuk lindungi alam. Bagaimana harus kita melindungi alam? Baik, mari kita lihat yang pertama. Gambar yang pertama ini mereka sedang membersihkan kawasan rumah. Jadi salah satu untuk cara kita untuk melindungi alam adalah membersihkan sampah yang berada di rumah kita supaya rumah kita berada dalam keadaan yang bersih dan juga selamat. Dan yang kedua, kita lihat di sini, murid-murid ini sedang mengecat tayar. Ini adalah tayar yang terpakai yang sudah tidak ada bunga. Kemudian mereka jadikannya sebagai pasu bunga untuk menanam pokok ya. Jadi ini adalah salah satu cara kita untuk melindungi alam yaitu dengan mengitar semula, menggunakan semula bahan-bahan yang boleh dipakai untuk menjadi sesuatu yang berguna seperti tayar ini. Kita jangan buang saja, kita jadikan sesuatu yang lebih berfaedah supaya kita tidak membuang banyak sampah. Dan yang ketiga kita lihat di sini, ketiga dan keempat ini mereka menanam pokok bunga. Nah, salah satu juga cara untuk melindungi alam yaitu kita harus menanam lebih banyak pokok. Jangan menebang pokok sebab itu yang akan mempengaruhi alam kita dan keadaan dunia kita semakin panas. Ya, dan juga berlakunya banjir, kilat, dan sebagainya sebab banyak pokok-pokok, kawasan-kawasan yang diteroka, pokok-pokok ditebang. Oke, itu yang menyebabkan tanah menjadi longgar sehingga terjadinya banjir. Kemudian, salah satu lagi cara untuk kita melindungi alam yaitu kita haruslah menjaga atau memelihara dan memelihara haiwan-haiwan yang semakin terancam. Ya, semakin terancam seperti dalam gambar ini adalah orang utan. Ya, banyak orang utan yang diburu ya sehingga jumlah yang banyak dahulu sekarang menjadi sedikit. Begitu juga dengan haiwan-haiwan lain seperti harimau, gajah ya. Jadi kita haruslah melindungi mereka. Itu caranya untuk kita melindungi alam kita dan itu yang kita akan pelajari sepanjang tema yang ke-7 kita pada kali ini. Baik, mari kita lihat tajuk kita yang pertama pada kali ini. Sila buka muka surat 118. Sila buka muka surat 118. Kita akan belajar tajuk Uruslah Saya. Sebelum kita membaca dialog yang di atas itu, mari kita baca dahulu maklumat yang berada di bawah. Karena kali ini kita akan memberikan respon terhadap soalan berdasarkan bahan. Jadi kita lihat bahan yang diberikan dahulu. Jadi kalau kita lihat di sini ada 3 gambar yang diberikan. Ada 2 gambar yang bermaklumat. Ada 1 gambar yang kita kena letakkan sendiri maklumat tersebut. Jadi pertama kita lihat di sini. Mari kita baca bersama asingkan sampah. Jadi di sini, murid perempuan ini, budak perempuan ini sedang mengasingkan sampah mengikut kategori. Dan yang kedua, ikat beg plastik. Setelah dia asingkan sampah tadi, dia ikat satu persatu beg plastik tersebut. Dan yang ketiga, dan di sini ada
tong yang mempunyai pelbagai warna. Jadi dia membuang sampah ke dalam tong sampah ini. Apakah nama tong sampah ini? Ini adalah tong sampah Gitar Semula. Ini tong sampah Gitar Semula murid-muridnya. Jadi, maklumat yang boleh kita letakkan di sini adalah buang ke dalam tong Gitar Semula. Jadi mari kita lihat apakah fungsi sebenarnya ketiga-tiga tong ini mengikut warnanya. Ya, jadi ini tong gitar semula. Untuk tong gitar semula berwarna biru, kegunaannya adalah kertas. Jadi kita hanya membuang semua kertas, oke? Semua kertas berwarna dan tidak berwarna seperti akbar, majalah, buku, helaian kertas, katalog, risalah, kalender, kad sampul surat, dan kotak cardboard, semuanya kita buang ke dalam tong sampah gitar semula yang berwarna biru. Tetapi tidak termasuk kertas tisu, kertas karbon, kertas minyak atau aluminium, kertas berlapis plastik, dan juga kertas yang kotor. Sebab kertas seperti ini tidak boleh di gitar semula sebab dia sudah ada minyak dan sebagainya. Jadi kita harus buang hanyalah kertas-kertas yang kering dan yang bersih ke dalam tong yang berwarna biru. Baik, untuk tong gitar semula berwarna coklat, kegunaannya adalah untuk membuang kaca. Ya, semua kaca berwarna dan tidak berwarna seperti botol minuman ringan, balang makanan, botol vitamin, dan botol kosmetik. Tetapi tidak termasuk kristal, cermin, cermin tingkat, skrin kendaraan, porselin, seramik, logam, peralatan makmal, dan balang atau botol bahan toksik. Ini tidak boleh dibuang. Kita hanya boleh buang botol-botol seperti yang dinyatakan ini ya. Sebab ada botol yang boleh digitar semula, ada botol yang tidak boleh digitar semula. Dan untuk tong gitar semula berwarna jingga pula, kegunaannya adalah untuk membuang tin aluminium, tin keluli, dan juga plastik. Jadi semua jenis aluminium dan tin keluli seperti tin minuman ringan dan bekas makanan, plastik, oke, semua boleh dibuang di sini. Semua plastik berwarna dan tidak berwarna seperti beg plastik membeli belah, botol minuman, botol air mineral, bekas makanan, botol cecair pencuci, dan juga botol vitamin, ya, yang daripada plastik ya, bukan daripada kaca. Jadi kita buangkan ke dalam tong yang berwarna jingga. Tetapi tidak termasuk bekas cat, bekas bahan toksik, peralatan makmal, dan juga bekas styrofoam. Oke, ini tidak boleh dibuang ke dalam tong gitar semula berwarna jingga. Jadi yang tidak termasuk ini sebenarnya lah yang akan kita proses, yang akan kita buang dan coba bakar ya. Ini kita tidak boleh guna semula. Jadi oleh itu kita haruslah berhati-hati ketika membeli barang di kedai supaya kita boleh gitar semula sampah-sampah tersebut. Sebagai cara untuk kita melindungi alam kita. Jadi untuk pengetahuan murid-murid, di negara kita sahaja terdapat bertantan sampah. Jadi kita boleh lihat sampah-sampah. Sampah-sampah sebenarnya yang akan memburukkan pertama pemandangan, kemudian sampah-sampah inilah yang akan menyebabkan banyak binatang-binatang pengotor yang akan datang. Jadi kita haruslah membersihkan kawasan rumah kita, pastikan kawasan sekolah kita berada dalam keadaan yang bersih tanpa sampah. Itulah Cikgu selalu katakan, buang sampah ke dalam tong sampah supaya kita menyayangi alam kita. Kita harus urus sampah dengan betul. Jadi kalau Anda boleh buat ini di rumah sangat bagus ya. Ada tong sampah biru, coklat, dan juga jingga. Itu sedikit maklumat mengenai tong gitar semula. Baik, sekarang mari kita teruskan kepada pelajaran kita. Kita mahu memberikan respon terhadap soalan yang terdapat di dalam dialog ini.
Jadi kalau kita lihat tadi maklumat ini di bawah maklumat yang sudah kita baca dan yang sudah kita lengkapkan. Jadi kita akan gunakan maklumat ini untuk melengkapkan soalan dan memberikan respon terhadap soalan yang diberikan. Jadi mari kita baca dialog kita yang pertama daripada jingga ini. Yang berwarna merah jambu, yaitu dialog ibu. Dan yang berwarna jingga ini adalah dialog Indra. Kita baca bersama-sama, kita mulakan dari dialog ibu. Indra, bolehkah menolong ibu buangkan sampah ini? Jawab Indra, baik ibu, saya akan membuang sampah itu. Mengapakah kita perlu membuang sampah, ibu? Jawab ibu, kita perlu membuang sampah agar rumah kita bersih, Indra. Jawab Indra, bagaimanakah caranya? Jadi ibu jawab, mula-mula asingkan sampah mengikut jenisnya. Jadi maklumat ini kita boleh ambil dari gambar di bawah. Jadi pertama, mula-mula asingkan sampah mengikut jenisnya. Kemudian, dan yang kedua, kemudian apa? Ikat beg plastik dengan ketat. Jadi kita boleh lengkapkan ayat berdasarkan maklumat ini untuk menjawab soalan cara mengurus sampah. Jadi kemudian ikat beg plastik dengan ketat. Ya, kita gunakan maklumat yang diberikan. Dan seterusnya ada maklumat yang terakhir apa yang perlu dibuat? Yaitu buang ke dalam tong kitar semula mengikut kategori. Jadi selepas itu buang ke dalam tong kitar semula mengikut kategori. Maaf ya, kitar di sini. Jadi itulah caranya untuk menguruskan sampah. Jadi kalau murid-murid ada sampah di rumah, pertama asingkan dahulu mengikut jenis yang sudah kita belajar tadi. Kalau kertas-kertas, kalau kaca-kaca, kalau plastik-plastik, kita asingkan mengikut jenis. Kemudian setelah itu ikat plastik tersebut. Kenapa kita harus ikat beg plastik? Supaya sampah itu tidak bertempiaran, ya, oke? Tidak akan bersepah nanti. Dan setelah itu buang ke dalam tong kitar semula mengikut kategori. Biru untuk kertas, coklat untuk kaca, dan jingga untuk plastik, ya, dan juga aluminium. Itu ingat kategorinya. Dan itulah caranya untuk memberikan respon terhadap soalan berdasarkan gambar dan juga maklumat yang diberikan. Senang bukan? Oke. Jadi oleh karena itu mari kita sambung aktiviti kita. Sila buka buku aktiviti jilid 2 Anda muka surat 43. Sila buka buku aktiviti jilid 2 Anda muka surat 43. Mari kita sama-sama membuat aktiviti memberikan respon terhadap soalan berdasarkan maklumat yang diberikan. Jadi aktiviti yang pertama ini, mari kita baca arahannya. Pertama, lengkapkan dialog. Kemudian berbual. Kita akan lengkapkan dialog, seterusnya kita berbual. Jadi mari kita lihat dulu sebelum itu, apakah maklumat yang diberikan sebelum kita lengkapkan dialog. Jadi, maklumatnya di sini diberikan tajuk cara membuat pasu daripada bahan terbuang. Jadi apakah bahan terbuang yang digunakan? Ini adalah kasut. Jadi murid-murid, kasut yang Anda tidak gunakan di rumah itu sebenarnya boleh juga diubah suai menjadi pasu bunga. Oke, jadi kita lihat cara dia membuat pasu daripada kasut ini. Pertama, cuci kasut. Jadi cuci kasut dahulu, dan yang kedua, masukkan tanah. Masukkan tanah ke dalam kasut. Dan yang ketiga, tanam bunga. Dan kita lihat di sini, kasut ini yang sudah menjadi pasu digantung dan menjadi pasu bunga sangat cantik dan sangat menarik. Kita boleh juga catkan
kasut ini supaya dia nampak lebih menarik, bersih, dan juga berwarna-warni. Nah, itu caranya membuat pasu daripada bahan terbuang, yaitu kasut yang terpakai. Jadi sekarang mari kita lengkapkan dialog berdasarkan maklumat yang kita baca ini. Kita baca dialog ini dahulu. Kita mulakan daripada cikgu. Cikgu rasa ini cikgu ya, ada tag nama dia di sini dan ini adalah murid. Mari kita baca bersama. Apakah yang akan kamu buat dengan kasut-kasut ini, Azlan? Oh, ini adalah Azlan. Ya, ini adalah cikgu. Jadi, soalan cikgu adalah apa yang akan kamu buat dengan kasut-kasut ini, Azlan? Jadi, Azlan akan membuat apa tadi daripada gambar? Daripada gambar ini, apa yang dia akan buat? Dia akan buat pasu bunga. Jadi, jawaban yang sesuai, jawaban yang sesuai, saya akan membuat pasu bunga. Jadi Azlan akan membuat pasu bunga daripada kasut-kasut ini. Seterusnya cikgu soal, bagaimanakah kamu membuatnya? Nah, tadi kita sudah membaca maklumat cara-cara untuk membuat pasu daripada bahan terbuang. Jadi kita akan gunakan maklumat ini untuk melengkapkan, memberi respon kepada soalan cikgu. Jadi kita lihat, mula-mula Azlan akan cuci kasut. Jadi jawaban itu Anda tulis di sini. Ya, mula-mula saya akan cuci kasut. Kalau mau panjang lagi sehingga bersih. Letak di sini. Kemudian saya akan buat apa? Saya akan masukkan tanah. Jadi ambil maklumat ini dan jadikan dia ayat yang lengkap. Kemudian saya akan masukkan tanah ke dalam kasut. Nah, itu cara untuk jawab. Anda boleh tulis di sini. Akhir sekali, saya akan buat apa? Kita lihat, saya akan maklumat yang ketiga, tanam pokok. Jadi, murid-murid bolehlah lengkapkan dialog ini terakhir ini dengan maklumat yang ketiga tadi. Akhir sekali, saya akan tanam pokok di dalam kasut. Itu cara dia untuk kita memberikan respon terhadap soalan berdasarkan maklumat yang kita baca. Senang bukan? Jadi cikgu berharap murid-murid dapat melengkapkan dialog ini dan seterusnya menggunakan dialog yang lengkap ini dan berbual dengan ahli keluarga Anda yang berada di rumah. Jadi itu saja pelajaran kita pada kali ini. Cikgu berharap melalui pelajaran ini murid boleh memberikan respon terhadap soalan berdasarkan bahan dengan betul. Terima kasih murid-murid. Jumpa Anda lagi pada pelajaran yang akan datang.